2025 menyaksikan Malaysia berdepan pelbagai bencana melibatkan faktor alam, cuaca ekstrim dan kegagalan infrastruktur. Keadaan ini sekaligus memberi impak besar kepada keselamatan serta kehidupan rakyat. Antara peristiwa tragis yang menggempar negara, termasuk lebih 80 buah rumah atas air, jenis tidak kekal musnah dalam kebakaran di penempatan atas air Kampung Sri Aman, Tawau Sabah. Rumah yang dibina dengan jarak dekat antara satu sama lain ini menyebabkan api marak dengan begitu pantas. Kejadian itu mengakibatkan tiga individu sesak nafas akibat terhidu asap. Beberapa kes kebakaran lain turut dilaporkan di negeri itu pada tahun ini Namun, keadaan mereka dilaporkan stabil walaupun rumah musnah sepenuhnya dijelat api. Insiden kebocoran paip gas di Putra Heights, Subang Jaya turut menggemparkan negara. Kebakaran yang dilaporkan berlaku pada hari raya Aidilfitri ini menyebabkan letupan dan kebakaran besar di kawasan perumahan dan meninggalkan kesan trauma kepada penduduk di situ. Insiden ini turut melibatkan penduduk di Taman Putra Harmoni, Kampung Tengah, Kampung Kenangan dan Kampung Sungai Baru. Lebih 100 penduduk cedera manakala ratusan rumah dan kenderaan rosak. Pertengahan tahun 2025, negara turut dikejutkan dengan gempa bumi lemah yang dirasai di beberapa daerah di Johor termasuk Segamat dan Yongpeng. Gempa bumi lemah berukuran 4.1 magnitud itu berlaku pada 24 Ogos lalu, diikuti lima lagi siri gempa beberapa hari kemudian. Walaupun tiada kerosakan besar dilaporkan, kejadian ini mencetuskan kebimbangan penduduk dan meningkatkan kesedaran terhadap risiko gempa bumi di Malaysia. September lalu, Sabah sekali lagi mencatat tragedi Hiba apabila hujan lebat berterusan melanda negeri itu, menyebabkan tanah runtuh. Kejadian ini meragut 12 nyawa termasuk kanak-kanak berusia lingkungan 2 hingga 50 tahun yang ditemukan tertimbus dalam runtuhan tanah. Bukan sahaja di Sabah, malah beberapa kes tanah runtuh turut direkodkan di Semenanjung Malaysia. Antaranya pasangan bakal pengantin maut selepas kenderaan SUV yang dinaiki mereka terjatuh gaung selepas melalui kawasan yang ditutup akibat tanah runtuh di Hulu Terengganu awal September lalu. Menjelang akhir tahun, monsun timur laut bukanlah satu perkara asing yang melanda negara. Namun keadaan menjadi lebih serius apabila ribut tropika senyar melanda negara membawa hujan lebat berterusan angin kencang serta banjir besar di beberapa negeri. Kejadian ini menyebabkan negeri sembilan antara negeri yang menerima tempiasnya. Lebih 80 buah rumah rosak, pokok tumbang dan banjir melanda kawasan Paddington. Terjadi ini menjadi peringatan jelas bahawa bencana boleh berlaku dalam pelbagai bentuk. Tahun 2025 mencerminkan keperluan kesiapsiagaan yang lebih menyeluruh, pemantauan berterusan serta kerjasama semua pihak bagi mengurangkan risiko dan melindungi nyawa. Apabila alam berbicara sukar untuk manusia menolak apatah lagi dalam skala yang besar dan cuaca yang mungkin dinamik dan sukar untuk dijangka. Dan pastinya hari ini kita nak bawakan berkenaan dengan rangkuman bencana alam yang berlaku sepanjang 2025 ini bersama dengan tetamu istimewa kita, Professional Geologist Dr. Nur Syahidah Muhammad Nazir merupakan pesarah kanan program geologi Jabatan Sains Bumi dan Alam Sekitar Universiti Kebangsaan Malaysia. Selamat pagi. Assalamualaikum. Dr. Apa khabar? Alhamdulillah sihat. Yeah. maklumlah baru balik bercuti kan kita harap hari ini yeah. momentumnya berterusan untuk kita cerita Insya walaupun Allah berkenaan bencana ya doktor eh ya? itu dia macam mana doktor melihat uh, keceknaan masyarakat dalam musim mengetahuilah apa yang tempat mereka tinggal tu uh, mungkin ada memberi isyarat uh, tidak selamat hakisan okay. dan daripada mungkin apa yang berlaku hujan yang berterusan maksudnya mm -hmm. perlu ada kesedaranlah mm -hmm. misalnya kalau okay. ada parit yang mungkin okay, dulu okey tapi sekarang mm -hmm. macam tersumbat dan sebagainya mm -hmm. kena ambil tahu dan lebih beker sekeliling. Okey. Terima kasih Fitri dan uh, Rina. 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 Okey. Um sebenarnya macam ni, kalau kita bercakap dalam konteks betapa caknanya masyarakat kita, uh -huh. Pada saya kita telah berada di satu posisi yang agak selesa. Masyarakat kita semua cakna ini dibuktikan dengan apabila mereka melihat sesuatu yang luar biasa pada pandangan masyarakat, mereka akan melaporkan. Dan kita nampak banyak dilaporkan di media-media media sosial ataupun laporan terus kepada PBT yang terlibat. Rumah kami mengalami cerun yang telah mula kelihatan hak terhakis. Jadi apakah tindakan susulan yang perlu dibuat? Saya percaya ini banyak di, telah di digerakkan di peringkat masyarakat tempatan maka oleh ya. fa oleh faktor itu ya. kita sebenarnya bersedia cuma seperti yang dikatakan tadi faktor alam ini adalah sesuatu yang di luar kawalan manusia ya. apabila ia datang sama ada kita bersedia atau tidak sahaja ya. maka apa yang perlu kita buat sekarang ini, selain daripada cakna ya. bagaimana kita bersiap sedia dengan uh, strategi pengukuhan kawasan itu sendiri Okey. terhadap bencana Maksudnya kalau kita perlukan benteng penahan bina benteng penahan. Mm. Kalau kita perlukan ban untuk menghalang banjir, bina ban menghala banjir. Jadi benda-benda ini perlu dilakukan secara berterusan. Ianya tidak boleh hanya sekali dan that's it. Kita okay. tidak lagi tengok. Mm. Kerana ada tindak balas susulannya terhadap alam sekitar yang menyebabkan faktor-faktor mm. uh, ini nanti tidak lagi efisien. Okay. Maka di situlah memerlukan uh, gerak kerja dari atas sehingga ke bawah untuk sama-sama kita menghadapi bencana. Baik, selain daripada pemahaman dan juga kecaknaan masyarakat perlulah juga bagaimana kesiapsiagaan mereka kan betul. doktor. Bagaimana pula kalau kita nak lihat sepanjang tahun 2025 ini memang ada banyak betul kejadian-kejadian bencana alam daripada tanah runtuh, banjir kilat, kebakaran mm -hmm. dan saya percaya ini juga akan memberi kebimbangan dalam kalangan masyarakat sendiri. Biarpun nah. mereka ini cakna dengan situasi mm -hmm. lokaliti mereka mm -hmm. Tetapi kesiapsiagaan itu penting, ya. doktor. Baik, kalau kita tengok ya sebenarnya tahun 2025 ini uh, bencana yang berlaku itu yang pada saya masih lagi pada skala pertengahan. Okey, kita tidak lagi, tidak menerima sesuatu yang agak ekstrim, se ekstrim Highland Tower, se ekstrim Batang Kali. Ya. Cuma kita ada satu yang agak baru bagi Malaysia iaitu letupan gas dan ya. ini tidak pernah berlaku selama ya. ini. Um, Melibatkan residential uh, banjir kita memang kerap dapat, ya. Okey, Kita expect untuk dapat, especially bila datangnya monsoon timur laut. Maka sebenarnya uh, kita perlu berhati-hati kerana <tuh> di tahun akan datang, di masa mendatang, projection para saintis sebenarnya hujan itu akan makin lebat, cuaca itu akan makin ekstrim. Jadi bila gabungan cuaca ekstrim terhadap hujan lebat ini. Ya. Alam akan pasti memberikan tindak balas untuk mereka kembali stabil. Kerana kita faham kan apabila hujan turun, angin datang, gangguan terhadap tanah akan berlaku, kepada muka cerun akan berlaku, kepada pendasaran akan berlaku, maka tahun kehadapan ya. adalah penting untuk kita melihat ataupun belajar hmm. daripada kesilapan tahun 2025 ini okay. di mana kita perlu atasi uh -huh. ataupun perbaiki supaya kita mengurangkan risiko kehilangan nyawa dan kerosakan harta benda uh -huh. dan especially ekonomilah ya. kan ekonomi loss adalah antara benda yang paling uh, mendatangkan masalah uh -huh. kepada sesuatu kerajaan apabila berlakunya bencana dan doktor sebut tentang uh, ni uh, ada kaitan juga ...pembangunan dan pematuhan. Mm. <laughs> ya, Kita memanglah mengharapkan betul-betul dipatuhi... Mm -hmm. ...dari segi analisisnya, um, melihat kepada KSOP, pembangunan... Mm -hmm. ...yang betul-betul pada mm -hmm. tahap yang tinggi mm -hmm. dan juga mungkin... Uh, Perlu ada kos tertentu, bajet untuk menyelenggara, menyelenggara. Uh, untuk jaga masa yang panjang lah ya. Ya, sebenarnya begini untuk kawasan-kawasan yang telah tepu pembangunan, mm -hmm. okay, kawasan-kawasan urban yang memang um, kerap kali kita lihat bencana yang berlaku adalah banjir. lah yang paling kerap ya. Jadi bagaimana sebenarnya kita mengatasi masalah ini? Adakah sebenarnya tiada lagi ruang untuk kita perbaiki? Sebenarnya kalau dilihat Capacity yang, yang yang pembangunan yang telah kita jalankan sekarang hmm. kita masih boleh, orang kata minimalkan kita tak boleh reverse sama sekali ya, minimalkan impak itu dengan uh, pembangunan uh, apa nama ni pengairan yang lebih efisien mungkin tidak lagi di permukaan tetapi di bawah tanah. Sebagaimana yang Jepun buat. Tetapi kita perlu faham kos itu sangat besar hmm. dan implikat. Namun mungkin ada, uh, orang kata Padanya kalau kerajaan mula memikirkan untuk membina binaan-binaan sedemikian kerana projection hujan ulangan 200 tahun telah mula diperkatakan oleh saintis berbanding 100 tahun ataupun 50 tahun. Maksudnya hujan itu mungkin dia punya skala jauh lebih lebat daripada apa yang kita dapat sekarang. Dan adakah sistem kita mampu? Hmm. Saya tidak rasa begitu. Okey. Hmm di penghujung tahun hari ini dah 31 Disember doktor dan esok kita akan melangkah ke tahun 2026 mm. alam bencana ataupun ataupun apa saja tragedi yang berlaku terhadap bencana ini kita tak dapat nak jangka Betul. bak kata doktor tadi mm. tetapi sekurang-kurangnya kita perlu tahu mm. di lokaliti kita yep. di kawasan yang berisiko mm. bagaimana mungkin persediaan bukan sahaja daripada pihak komuniti setempat tetapi juga dari pihak PBT. bertanggungjawab PBT. Hmm. Okey. Sebenarnya PBT PBT ataupun agensi-agensi berkaitan memang telah banyak melakukan orang kata lebih kurang pembahaman awam ya screening mereka telah uh -huh. loket di manakah kebarangkalian berlaku berdasarkan peta-peta risiko peta-peta bahaya yang dikeluarkan uh -huh. dan telah menjalankan at the very least orang kata uh, pemantauan secara berterusan untuk melihat tetapi faktor yang kita sukar kawal ialah bagaimana dinamiknya alam sekitar ini permulaan canggaan ataupun gangguan di dalam sistem itu di kawasan kita tidak nampak. Okey. Okay. Okay. Makanya apabila ianya gagal, ianya gagal dalam masa yang singkat tanpa sempat kita berbuat apa-apa. Ini terpakai untuk kejadian tanah runtuh. Okay. Untuk banjir, kebanyakan masa kita boleh predict Berdasarkan ramalan hujan berkemungkinan banjir sebab itu pada saya banjir antara antara bencana yang sebenarnya kita ini memang dah tahu dah kawasan kita akan naik air dan apa perlu dibuat. Tetapi isu berlaku apabila kawasan yang tidak pernah naik air kini naik air dan rakyat akan rasa marah. Mengapa ini berlaku sedangkan saya telah duduk 15 tahun tidak pernah berlaku apa-apa. Apa yang sebenarnya PBT buat, apa yang kerajaan buat? di sini kita perlu faham bagaimana sistem aliran air itu berfungsi. Banjir boleh berlaku di kawasan sungai. Banjir boleh berlaku di kawasan uh, urban yang kita panggil sebagai pluvial flooding dan tidak semestinya perlu pembalakan saja maka bangk berlakunya banjir, tetapi kawasannya terlalu banyak kawasan turap ataupun di uh, impermeable okey yang tidak terlap air menyebabkan kenaikan air okey dan juga tidak hanya sampah sarap yang tersumbat di kawasan peparitan menyebabkan sistem peparitan kurang efisien tetapi juga tanah-tanah yang dibawa oleh banjir yang lepas tidak di selenggara daripada sistem peparitan sungai sedia ada menyebabkan kawasan yang dahulunya boleh terima air banyak sekarang, sekarang ni kapasitinya dah. rendah baik. maka aliran dipindahkan ke tempat lain. Mm. Ah, ini mm. mengapa kawasan yang tidak pernah banjir akan banjir. So maksudnya usaha kita ini bukan sekadar pada kelompok kawasan terkesan tetapi radius sekitarnya juga perlu radius. kita. Okey baik. baik. Terima kasih doktor masa yang agak terhad apapun terima kasih mm. menjadi uh, tetamu uh, di tahun 2025 ini. Profesor Geologis Dr Nur Syahidah Mohammad Nazib Syahrahana uh, program geologi Jabatan Sains Bumi dan Alam Sekitar UKM berkongsi fikrah dan juga cadangan untuk kebaikan pada masa depan